Wow, tap tap love trending. Cik Salmah in the house. Dekat, mari kesini. Well, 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 I got a story. Rahsia kaya terkini. Trend this pakai wibat seri-seri. Koleksi yang gila, cantiknya. Semua berlumba-lumba. Surga shopping. Habis CEO nak story. Nanti you all juga yang rookie. Rahsia gaya terkini. Trendy, sparkly, but seri-seri. Koleksi yang gila, cantiknya. Semua berlumba-lumba. Surga, shopping. Yang tertulis gosip atau reality. Tulis bagi viral. Pantas, cepat, viral. Liga, jangan terlepas. Digi panas, sehangat cookies peanut butter. Twitter tip, sama trending satu Malaysia. Cerita Azrie, Ilya, Ian, Injek, Uci, Ita. Mika, saya, Jong, Hakim. Koleksi yang gila, cantiknya. Semua berlumba-lumba. Habiskan duit. Surga shopping kita. Mari-mari pilih. Tap tap love love. Warna-warni matchy. Tap tap love love. Cookies peanut butter. Tap tap love love. Segalanya ada. Come on everybody. Mari-mari pilih.